Okey, 2 hari lepas saya ada dapat WhatsApp bertanya saya macam mana kita nak training atau lebih mahirkan lagi untuk guna pisau cukur ni. Sebab kebanyakannya diorang dah pandai gunting rambut tapi diorang masih takut nak guna pisau cukur ni sebab tak mahir. Sebab takut nanti ada luka, ada berdarah. Jadi saya nak buat tutorial cara untuk kita mahirkan lagi guna pisau cukur ni untuk hilangkan kita punya rasa takut. Saya akan tunjuk semua dalam video ni nanti. Okey, ni saya nak tunjukkan barang yang perlu ada untuk buat training. First, kena ada razor ataupun pisau cukur. Yang kedua, kena ada blade. Yang ketiga, kena ada balon. Okay, balon ni dekat kedai ada dua jenis, satu yang nipis, satu yang tebal. Jadi yang ni saya gunakan yang nipis. Yang keempat, marker pen. Seeloknya marker pen kita guna yang whiteboard. Macam saya ada permanent je. Okay, yang kelima, botol spray. Botol spray untuk kita spray air. Okay, 5 barang yang kita perlu ada untuk buat training. Okay, step pertama kita kena tiup balon dulu. Kemudian kita gunakan marker pen. Kita boleh lukis. Contoh kita dekat sini kita buat NANI? Omae wa mou shindeiru. Okay, ni dia punya janggut. Minta maaf lah, tak ada seni melukis. Ini dia rambut. Jampang dia. Misal-misal. Okey, dah siap. Step seterusnya kita ambil pisau cukur dan blade. Blade dalam ni ada dua. Okey, untuk yang ni kita buka macam ni. Dia ada dua jenis pisau cukur ni. Macam saya punya dia buka macam ni. Ambil blade ni. Okey, yang ni kita letak kat sini. Yang bahagian belakang ni kita angkat sikit, tutup. Okey, dah sama. Ni kita tolak. Okey. Seterusnya kita nak cukur bahagian sini tu. Embur air sikit. Buka. Jari yang ni kita letak di bahagian belakang. Kita punya cover ni masuk tengah. Okey, macam tu. Ibu jari dengan jari telunjuk kita pegang di sini. Macam ni.
Sekarang kita start cukur bahagian tepi dahulu. Jari tengah ni kita sebagai penahan dekat kulit customer. Kita letak satu. Yang ni jangan tekan. Kita cuma hanya letak, tarik. Letak, tarik. Sebab kalau kita tekan boleh luka. Ni saya guna marker pen yang permanent, jadi dia tak hilang. Kalau korang boleh guna yang whiteboard lagi bagus. Tak sikit lagi air. Ni training ni kalau buat seharian memang akan mahir. Oh, boleh lah. Five minutes later. One hour later. Okay, bagi yang belum subscribe, silalah subscribe sekarang. Semoga kita berjumpa lagi di video tutorial akan datang.